Okay, sekarang aku on the way ke rumah Afiq Aiman sebab aku nak hantar barang dia. Aku pinjam lens dengan DJI Osmo Mobile. So insyaAllah aku akan buat video review Osmo Mobile tu, sebab ni first time aku betul-betul guna Osmo Mobile tu. So aku nak bagi first impression lah, sebab aku rasa Osmo Mobile ni macam ada something yang beza lah dengan GoPro. Yang selama ni aku rasa GoPro terbaik, tapi lepas aku pakai Osmo Mobile ni jap, aku rasa dia ada something yang beza lah. Oh, so sebenarnya plan aku cuma nak pinjam lens dia 30mm untuk aku shoot wedding. Tapi sebab aku nak pergi main mandi kolam, so aku pun pinjam lah sekali dia punya Osmo Mobile. So ni dia rumah Afiq. Tengok. Wah, gila. Kalau dia aku nak vlog dengan dia, tapi rasa dah dia punya satu berat, satu dia punya apa tengah fokus ni. Oh yeah, bisingkan. Ada distortion tak? Dia ada vignette sikit. Ada vignette sikit. Okay. Okay, sekarang ni aku nak set up kamera ni untuk shoot. Tengah hari lagi aku ada shoot, lebih kurang setengah jam dari sekarang aku dah kena gerak. So sekarang nak setting dah semua bagi siap. So first aku kena pastikan calibration aku okay. Now aku nak tukar lens, aku nak pakai 30mm. Ni lens aku pinjam daripada Iman. Jangan lupa untuk masukkan memory card, ya, itu paling crucial. Dan bateri aku akan pakai bateri Sony, bateri tahan lama. So next aku kena pasangkan dia ni untuk pasang pada DJI Ronin SC tu. Oh, dia sebenarnya ada stand, tapi stand tu aku pakai untuk kamera ni. So hari ni aku cuti hari Sabtu, so aku pergi ke pos laju sebab nak pick up barang aku. And then kalau ikut plan aku nak terus pergi ke mana-mana taman untuk shoot video lah. Sebab aku nak buat video pasal DJI Ronin SC aku ni. Sebab ada lah benda-benda yang aku nak bincangkan sikit. Tapi sekarang cuaca agak mendung lah, gelap memang. So aku tak jadi lah nak shoot. Aku takut aku tengah shoot, lepas tu tiba-tiba hujan lebat. Okay, aku boleh stop record, tapi mana aku nak berdeduh. Aku dah ada order bag camera lah yang ada dia punya apa, waterproof, penutup waterproof tu. Jadi lepas ni kalau aku nak travel dengan motor, tak ada risau sangat dengan hujan kan. At least aku ada penutup waterproof untuk kamera-kamera aku dengan gimbal semua. So barang tu pun delay sebab dia cakap stok tak ada. Padahal aku order, dia cakap ada stok. Sebab tu aku order, but then dia cakap stok dah habis. So apa nak buat? Apa dah tak boleh pakai lah dari dulu. Disebabkan aku tak boleh keluar, aku rasa aku habiskan je lah vlog aku ni. Sekejap lagi aku nak pergi rumah Iman Kamil sebab aku nak ambil memory card. Aku ada beli memory card dengan dia sebab semalam dia ada buat story pasal siapa yang nak memory card, dia ada banyak sangat memory card. So aku nak buka benda ni jap. Okay, ni kalau tak silap aku ialah dehumidifier sebab aku tak ada dry box. So aku just pakai bekas untuk letakkan kamera aku dan aku tak dehumidifier kat dalam. Alamak. Potong pun RM1 je bubble.
Pisang. Okay, ni dia dehumidifier. Ni dia saya ada kat Kaison tak silap aku, RM5.90. Okay, aku beli 3 sebab dia cakap RM15 free postage. Tapi aku ambil RM15, aku lupa nak gunakan kupon free delivery tu. Jadi sia-sia lah. Yang ni satu aku nak tak dalam bilik, satu aku nak tak dalam kotak aku tu. Ada lagi satu. Speaker ni aku beli RM9.90 je kot. Speaker ni sebab aku nak pakai kat laptop aku lah. Laptop aku, speaker laptop aku ni sedap. Tapi aku letak kat atas penyejuk tu, yang kipas tu. Jadi dia tak, speaker aku ni function dia kena reflect pada permukaan meja. So kalau sekarang ni aku guna, aku tak reflect pada meja, aku reflect pada benda tu yang tak berapa reflektif. Jadi audio masuk. So aku perlukan speaker. Ringan. Tak apa lah, RM9.90 je pasal. Okay, sekejap lagi aku nak pergi keluar makan. So sebelum keluar makan, aku nak membuka selera. Yes, buah ialah pembuka selera, appetizer. Berapa ke? RM2 aku beli. Tak tahu lah RM2 murah ke mahal. Tapi memang aku selalu beli kat kedai ni. Dan sementara tu aku nak buka macam ni. Kita tengok. So ni dia punya silika gel. Dia pakai silika, aku tak pasti lah sebab dia cair. Oh, kalsium klorid, bukan silika gel. Sebab tu lah dia cair. And then dia jadi air bertakung kat bawah ni. Nak tengok sekejap, aku tunjuk yang aku punya yang dah habis. Okay, so ni yang dah habis. Masukkan yang baru. Yahoo. So kalau korang perasan, kat dalam ni dah tak ada dia punya bola-bola, apa dia panggil, kalsium klorid. Ni aku pakai dalam masa 2 bulan kot, ataupun 3 bulan. Agak tak ada cepat sangat habis, tapi agak. Ya, aku ada satu benda lagi nak tunjuk korang. Ni aku pernah cakap dalam video aku yang sebelum ni, which is pasal mikrofon untuk Sony A6000. So ni ialah mikrofon tu. Sekejap aku tangan. Okay. So ini dia. Yang ni sebenarnya mikrofon daripada Afiq Aiman. Dia nak bagi dekat Iman Kamil sebab Iman kan pakai Sony A6000 je dan dia vlog tak pakai mic langsung, dia just pakai internal mic. So Afiq pula dia dah beli mic baru iaitu Rode Micro Video Pro tak salah aku, yang 1000 lebih. So dia dah tak pakai ni punya shotgun mic. Yes, gun zoom microphone daripada Sony. So dia ada gun off dengan zoom. So zoom ni tak silap aku, Afiq bagi tahu dia cuma untuk handycam. Macam kamera handycam lah, tak tahu kat macam mana. Jadi cara dia mounting cuma lah masukkan mounting dia ni dekat kawasan hot shoes kat atas kamera tu biasanya, kat sebelah flash. Kalau untuk A6000 kat sebelah flash. Lepas tu dia boleh lock kat sini untuk ketatkan, tak nak bagi dia cabut lah. Yeay, beli. Sekejap. Just untuk proof kat korang. Tengok betapa gelapnya awan tu. Nampak tak? So aku tak boleh nak shoot outdoor. Aku baru je balik dari rumah Iman. So ni memory card yang aku beli dengan Iman.
Aku plan nak beli dekat KL DSLR. Sekarang dia ada promotion daripada 23 hingga 31 Disember 2020 ni. Dia ada promotion untuk SanDisk Extreme Pro 64GB 170 Mbps speed, higher speed, dengan harga RM68.80. Kalau beli harga biasa RM88. Kalau beli kat Shopee RM78.80. So dah jimat lebih kurang RM19.20. Aku tak sempat nak pergi, so aku beli dengan Iman je. Yang ni harga dia adalah yang pasti lagi murah. Temperature untuk operate, untuk menggunakan memory card ni, SDSC ni, ialah pada 25 darjah Celsius hingga 85 darjah Celsius. Oh, negatif 25 darjah Celsius sampai 85 darjah Celsius. Wow. Maksudnya kalau dekat negara yang agak panas still boleh pakai, kalau tak cecah 85 darjah Celsius lah. And kalau negara yang sejuk, dengan musim sejuk, musim salji ke, sampai negatif berapa belas tu, so ni 25, negatif 25. Jadi dia selamat.